Espera, ¿cómo metía? Kat belakang, belakang kau ada, ada mozi. Jadi. Nice. Kan dia buat lubang tu. PIP last I think. Never mind. Okay, dia buat lubang. Oh, tak tahu lubang saya nak cakap. One friendly operator remaining. Fucking Hulk, idiot!
Hei, dah nampak dia. Nice. Hold, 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 hold. Ya Allah. Oh my god, get it. Nak lagi dia strong, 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 strong. Kat luar. Gang. Hold, hold, hold. Give me, give me, give me. Nice. Sorry, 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 sorry. All Animus use is logged for review. Ooh, nice again. Nice. Nice again. Oh Allah, kat tangga tu ada bang. Ayo kat bar. Ya kat sofa, ada sofa. Gang.
itu lagi ya. Ada lock-nya. On the left here, on the left, on the left, on the left, on the left. Yeah, yeah. Four eliminated. Mission successful. Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Thank you.